ujung Kinabalu. Tinggi lagi sayang sama kamu. Biru-biru ujung Kinabalu. Tengok dari jauh, hati saya rindu. Halo, halo. Apa kabar kamu? Saya harap yang menonton podcast kali ini sehat-sehat semua. Jadi selamat datang pada kamu semua ke podcast Logat Negeri episode ketiga. Negeri mana? Negeri Sabah di bawah Bayu. Oke, sebelum itu saya memperkenalkan diri dulu. Nama saya Avril Jusli. Ada option pendidikan awal kanak-kanak T1 SEM 1 12. Jadi, oke. Bersama saya ada dua orang tetamu yang juga daripada Sabah dan ya mari kita kenal mereka semua. Hello. Hello, Assalamualaikum. Okey, namaku Nurul Izzati binti Kamri. Asal daripada Papar Sabah. Lepas tu berbangsa Brunei Bengawan. Jadi memang kerap aku nyanyi lah mencakap Bengawan ni. Beliau ku, mamaku orang Bengawan tapi bapaku orang Kedayan. Jadi mun orang Bengawan nyanyi tah bunyinya. Assalamualaikum dan hai. Ngaranku Nur Hamiza binti Mijin. Asal Beaufort Sabah. Hai orang Beaufort, nunu abarmu. Yamakku Bisaya, indukku Bisaya. Oh, wah. Sekarang kita sudah berkenalan dengan dua orang kawan kita daripada Sabah juga, yaitu etnik Brunei dan Bisaya. Bisaya. Jadi, mesti kamu orang tertanya-tanya kan, apa kita punya tema hari ini? Wah, apa persoalan tak tahu. kita? Jadi, tema pada episode kali ini adalah mengungkap identiti warisan etnik. Etnik apa? Etnik di Sabah, yaitu etnik Brunei dan etnik Bisaya. Dalam podcast ini kami cakap slang Sabah aja lah ya. Jadi paham-paham lah kamu di situ ya. Paham-paham lah kan? Paham lah. Ada subtitle. Oke, kita mulai lah ya. Okey. Oke. Soalan pertama. Ini mesti orang-orang di luar sana mau tahu lah kan. Mau tahu mengenai etnik-etnik di Sabah nih. Sebab kita tahu kan mesti etnik-etnik di Sabah nih mempunyai berbagai keunikan yang tersendiri. Ada etnik dusun, ada etnik Kadazan, Rungus, Murut, dan banyak lagi lah, termasuklah kawan-kawan kita yang dua orang nih. Jadi soalan pertama kita adalah, boleh nggak kamu kongsi sedikit mengenai asal-usul ataupun sejarah lah etnik kamu nih, dari mana kah, asal-usul daripada nenek moyang kah, dan sebagainya. Coba jelaskan. Okey, kalau ni untuk buat penonton yang tak tahu lah kan, yang ni maklumat yang baru di-update masa kami pergi majlis berbuka puasa hari itulah. Bangsa di Sabah ni, dia punya banyak tu, ada lebih 40 etnik yang berbeza. Lepas tu, yang mana kami berkomunikasi dalam lebih 50 bahasa. Yang mana dalam 50 bahasa tu, dia ada 80 lagi dialek di dalam dia. Ya, betul. Jadi, banyak juga lah. Jadi memang kalau kami bercakap dengan etnik kami masing-masing, memang tak faham. Ya. So memang bahasa ini je yang bikin semua orang faham kan. Ya. Okey, kita masuk lah kan etnik Brunei punya cerita. Ya, Brunei. Okey, Brunei ni kan kalau orang dengar, kau bangsa apa? Brunei. Wih, dari negara Brunei kah? Kaya kau ni kan? Betul. Wah, dah juga sebenarnya. Okey, cerita dia begini. Brunei ni dulu kita tahu kan negara Brunei yang terbentuk sekarang ni kan dia kecil sudah. Tapi zaman nenek-nenek kita dulu, Brunei ni negara dia besar. Tapi selepas zaman penjajahan, Borneo, British, Jepun semua tu. Jadi terpecahlah Brunei tu jadi Brunei sekarang lah yang kecil sikit. Dan orang-orang Brunei dia bertebaran lah, ada di Sabah, ada di Sarawak. Jadi memang root asalnya Brunei ni dari negara Brunei lah. Tapi bila sudah lama-lama di Sabah Sarawak, dia adalah pecahan-pecahan dia yang lain juga. Memang jadi makin banyak macam yang saya cakap tadi lah. Macam saya ni Brunei Bengawan, yang mana lain tempat, lain dia punya dialek, lain dia lagi dia punya slang. Tapi basic bahasa Brunei dia samalah asas bahasanya. Itu je. Betul tuh. Saya pikir kan orang Brunei ini kan dia macam
oh dari Brunei nih kan, kau mesti kaya raya. Senampaklah di TikTok macam-macam lah. Rupanya asal usul Brunei. Oke, sekarang kita mau tahu pula pasal etnik Bisaya. Nah, ini mesti orang ingin tahu nih. Jadi mari kita tanya kepada Hamizah lah, apa asal usul etnik dia. Oke, jadi sebelum saya ceritalah kan etnik Bisaya nih, saya mau kasih cerita dulu sama kamu dengan pendengar-pendengar yang lain sana. Beberapa pengalaman saya kan, kalau saya perkenalkan diri di kelas kan, saya cakaplah saya bangsa Bisaya kan, mesti lecturer ataupun macam guru-guru dulu mesti orang akan cakap Bisaya, orang akan tanya balik saya, apa Bisaya, saya cakap begitu macam jadi mau cakap tu orang ni tak familiar sangat dengan bangsa Bisaya ni sebenarnya. Jadi itulah kenapa orang tak familiar dengan bangsa Bisaya ni, sebabnya bangsa Bisaya ni dia tertumpu kepada dekat kawasan saya lah, kawasan Beaufort, Kuala Penyu, Labuan, dan majoritinya di mana? Majoriti dia di Sarawak gitu. Jadi salah satu fakta jugalah pasal bangsa Bisaya ni kalau dari segi bahasa dia sama dengan dusun. Oh ya, saya pun dusun. Iya, itulah tu. Sebab tu kalau di sekolah dulu kan, kalau orang bercakap dusun, orang Bisaya ni boleh faham. Tapi kalau untuk saling jawab-menjawab tu tak dapat lah. Cuma orang Bisaya ni boleh faham apa orang dusun tu cakap. Gitu. Saya baru tahu. Iya, sebab macam ada beberapa perkataan yang sama lah. Macam kalau kita mau tanya, apa kabar kamu kan? Kita cakap nunu abarmu. Kalau kami pula abarmu. Ada abarmu gitu. Macam kalau kenapa kuro kan? Kalau kami kuro. Kuro adalah gitu. sikit kan. Setelah saya cakapkan orang Bisaya boleh faham apa orang dusun cakap. Itu dari segi bahasa lah. Dan saya mau kongsi lah kan perkataan maksud Bisaya ni kan. Jadi menurut macam kepercayaan dulu-dulu, perkataan Bisaya ni berasal daripada sebutan Bisai Iya yang bermaksud seorang lelaki ataupun perempuan yang tampan dan cantik. Patutlah dia cantik kok. Hamizah. Okey, itu saja dari saya. Wah, sekarang kita sudah tahu lah kan mengenai etnik Brunei dengan etnik Bisaya, mengenai asal usul dari mana dorong punya suku kaum ini. Jadi kalau saya pula macam itu juga lah, di dalam etnik saya dusun, orang pikir ya bangsa dusun nih slang dia pekat-pekat macam itu, tapi bukan semua yang dusun tuh pekat-pekat. Ada yang kita macam mana, kita mau cakap dia di Sabah nih dia ada pelbagai daerah. Dan ya kalau saya nih bangsa dusun, tapi di dalam dusun ada banyak lagi sub etnik. Contohnya kan, saya dusun Supan, dan ada lagi yang sana dusun Tinda, dusun Patana, ada dusun Liwan, dusun Lotut. Banyak lagi kalau mau cerita di sini yang dah habis nih. Saya rasa kalau Brunei pun mesti ada banyak jenis kan. Ya, macam Brunei pun sendiri macam saya ceritalah. Saya sendiri Brunei Bengawan, Brunei Membakut. Banyak lagi pecahan-pecahan dia. Ya, jadi kan sangat berbeza lah dari segi bahasa, bukan semua yang paham. Begitu bahasa dia, pemakaian dia, cara bercakap, ada tradisi dia, semuanya orang kata berbeza. Bervariasi lah. Itulah yang dikatakan etnik di Sabah ini sangat unik dari segi hal itulah. Jadi sekarang lah saya mau tanya pula mengenai pesta-pesta kebudayaan. Mungkin ada budaya-budaya lah yang etnik Brunei dan juga etnik Bisaya sambut di negeri Sabah. Mungkin orang penonton tidak tahu lah pasal ini kan perayaan-perayaan. Kalau saya bangsa dusun, saya menyambut pesta Kamatan yang merupakan pesta yang terbesar lah di Sabah untuk kaum KDMR, Kadazan, Dusun, Murut. Bagaimana pula dengan etnik kamu dua lah, Izati? Okey, kalau bagi etnik Brunei pula kan, ada sambutan yang kami sambut. Kalau dulu nama dia Pesta Bergambus. Pesta Bergambus ni macam kita tahu lah kan, gambus tu lah alat muzik tu. Tapi sekarang penjenamaan semula dia kan jadi Pesta Berurung-urung. Yang mana berurung-urung ni maksudnya beramai-ramai. So macam diorang menjenamakan semula tu supaya pesta tu dia lagi orang bilang mesra dengan orang-orang zaman sekarang ni lah. Lepas tu dekat
pesta tu apa aja yang ada. Yang saya pernah dengar hari tu dia orang ada pesta menumpah ambuyat. Menumpah ambuyat ni ambuyat yang tu sedap. membantu ambuyat tu lah. Dia orang buat pertandingan. Sebab kan ambuyat ni pun Ya. mau buat dia ada skill. Ya, So saya pernah coba tu. sebab tu lah buat pertandingan. Lepas tu dia orang buat pertandingan buat lirik lagu dalam bahasa Brunei. Banyak kalau dengar lagu-lagu Brunei. Wah, unik. Lepas tu adalah banyak lah. Yang penting pesta berurung-urung ni untuk mempromosikan tradisi, budaya Tradisi. supaya kekal lah. Macam orang-orang moden macam kita ni kan, dia ndaklah lupa dia punya etnik dan asal-usul tu. Wah, sangat unik lah. Pesta kebudayaan yang disambut oleh etnik Brunei. Oke, bagaimana pula dengan etnik Bisaya ni? Apa pesta-pesta yang kamu sambut? Okay, kalau kita sebut pesta Bisaya lah kan, dia macam kalau Bisaya, dia tak banyak sangat sambut pesta. Sebabnya, macam saya cakap tadi lah, majoriti orang Bisaya ni ada di Sarawak. Jadinya, pesta di Sabah tu, dia macam tiada lah. Dia macam semakin jarang lah. Ya. Jadi saya ceritalah kan pesta yang utama untuk bangsa Bisaya ni. Jadi bangsa Bisaya ni dia menyambut satu pesta yang dinamakan Pesta Babulang. Jadi first time saya dengar. kan first time kan, sebabnya Babulang. mungkin generasi kita ni tak sempat tengok Pesta Babulang tu. Sebabnya gitulah, dia jarang. Semakin lama semakin tiada lah pesta tu. Dan kalau di Sarawak, kalau kita tengok di YouTube, di internet, memang Pesta Babulang orang Bisaya sana, diorang memang raikan Pesta Babulang tu secara besar-besaran lah. Gitu. Jadi apa je yang dalam Pesta Babulang tu kan? Pesta Babulang tu dia punya aktiviti yang utama adalah perlawanan antara kerbau. Lawan kerbau? Ya, lawan kerbau. Kerbau tu berlawan? Ya, berlawan. Jadi kenapa kerbau? Sebab dia jadi simbol kekuatan dalam lagi-lagi sebab Bisaya ni kan lebih kepada pertanian kan. Pertanian. Kerbau tu digunakan untuk pertanian maksudnya. Jadi dia jadi simbol kekuatan lah bila orang bergaduh-gaduh tu kan. Jadi selain tu dalam pesta tu ada juga buat macam bagi tengok macam makanan, macam ambuyat. Sama juga ambuyat. Ada juga jual-jual craft tangan apa semua gitu, ada tarian gitu. Ya itulah kalau Pesta Babulang. Dan macam saya cakap tadi kan, kalau bangsa Bisaya ni dia itulah dia Dia apa itu? Dia apa tuh? Dia kan dah sambut Pesta Babulang tu di Sabah. Jadinya bangsa Bisaya ni dia macam menumpang pesta keamatan. Bukan menumpang, dia mau sambut sambut juga pesta keamatan. Macam saya cakap lah tadi kan, bangsa Bisaya tu kan macam sama kan dengan dusun. Jadi kan sebetulnya kadang-kadang kalau macam ada hari pesta keamatan tu, orang Bisaya sambut je pesta keamatan gitu. Saya baru tahu. Bisaya juga sambut pesta keamatan. Iya. Jadi pesta keamatan ini orang kata semua pun boleh sambut. Gitu. Jadi yang majority yang sambut tuh kayak di MR lah, boleh kaum-kaum yang lain boleh sambut. Jadi kita sekarang mau hampir ke penghujung rancangan podcast. Sedihnya. Macam baru sekejap saja tadi. Baru sekejap ya, tapi tak apa. Nanti ada lagi podcast yang lebih menarik ya guys di podcast yang seterusnya. Jadi sebagai pengakhiran lah kan, kita mau ajar penonton kita bahasa etnik kita sendiri. Oke, kita mau ajar lah beberapa perkataan yang boleh digunakan dalam kehidupan seharian mereka. Macam tuh, mana tuh orang mau urat crush kan? No. Mungkin I mean like ada mau tackle crush dia, tapi crush dia ni orang Sabah. Contoh macam tu. Ngam lagi beretnik kan? Pada cakap Sabah. Jadi kita mulai daripada Zati. Apa yang kamu mau ajar? Okay, kalau macam dalam bahasa Brunei kan, ni kerapat dalam Brunei lah, Pul. Mun aku suka kan orang tu, aku padahkan lah ke ia macam, suka kau ke di kawan ni. Terpakai aku. Jadi terpakai aku, suka kau di kawan ni. Aku suka di kawan ni. Terpakai aku. Tunggu. Ya tu orang Brunei, hati-hati kamu. Hati-hati. Oke, macam mana pula dengan Biza? Aku sayang kamu dalam bahasa Bisaya. Aku sayang kamu dalam bahasa Bisaya. Kalau I love you dalam bahasa Bisaya, aku suka Jijun.
Aku suka jujur. Nah, orang Bisaya, siapa yang mau orang Bisaya tuh dengar-dengar ya. Nah, kalau saya pula etnik saya dusun, dalam dusun Supan, kami sebut aku sayang oko. Oko tuh kau lah. Saya sayang kau. Macam tuh. Nah, jadi sekarang mau habis sudah lah nih kita punya podcast. Macam baru saja tadi Macam bercakap. baru bercerita tuh. Baru mau cerita. Nanti lah kita mana tuh ada next episode yang lagi membara. Jadi terima kasih kepada semua penonton podcast episode ketiga Logat Negeri Sabah. Terima kasih untuk kamu dan jangan lupa share dengan kawan-kawan kamu orang dimanapun kamu berada, kamu share, jangan lupa like, share dan ya beri sokongan kepada IPG Kampus Pendidikan Islam bagi Logat Negeri semua di Malaysia. Bye bye. Terima kasih semua. Ada kopi Jo. Bila ada air. Walaupun bukan kopi. Mari kita kopi-kopi dulu. Dari tadi kita bercakap tidak minum kopi Ya nih. apa? Tapi macam ni macam sedap pula kan. Kita rasa dulu lah. Nyaman Jo. Wih, merosot. Sedapnya. Kopi apa nih, guys? Kopi Kopi 01. Kopi 01. Kenapa kopi 01 Mau tahu kah kenapa? Sebab kalau kita order kan, kopi 01. Macam gitu. tuh. Kopi 01. Kopi 01. Angkol, kopi 01. Angkol, saya mau Kasih satu kurang angkol. manis, kasih manis pun boleh. Saya mau sedap, balik kan Wan. ya. Apa Saya balik nih? dulu. Flavor dia nih? Ini hazelnut. Hazelnut itu. Ini kita semacam pula Kita kan. sama maca. Jadi guys, kamu sedap nih kopi ini jangan kamu lupa order Beli Sekarang Sekarang juga. juga. Sedap. Kamu ambil balik. telefon kamu sekarang, kamu order sekarang juga. Mau balik. Stop. Kami Bah. balik dulu lah. Kapau kami dulu. dulu. Sedap mau. Balik. Balik. Balik kah sudah? Ya balik sudah. Kita habis sudah nih Ju.